사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다 널 사랑했다 우리가 만든 love. Okay, ni adalah shawl Fika. Fika akan lipat dua macam ni. Dia akan bagi setengah. Bukan setengah tau, dia macam lucu sikit lah. Suku. So, pada ni adalah style pertama. Style pertama saya. Dua-dua sama panjang, okay? Dulu spin kat belakang. Balik ke depan. Balik belakang sikit. Tu yang belah kanan kita bawa ke sini. Kita nak kemas. Tu kemas. Okay, lepas tu yang ni kita sambung. Maksudnya kita ikat. Harap, dah siap. Okay, kita rasa macam kosong kan. Dekat sini, kat lagi kan. So, Fika akan pakai bukan sunting, anting-anting. Tada! Tada! Okay, ini adalah start tutorial Fika yang kedua. So, Fika jarang kita buat. Bukan jarang, memang tak pernah buat pun. Ini first time Fika pakai. So, first kali ini adalah turban ya. So, first kali Fika buat macam ni. So, gabus situ. Okay, tak pergi belakang. So, kita nak buat macam ni. Okay. Untuk satu. Lagi dua sini. Jadilah turbannya. Easy. Okay, ini adalah style yang ketiga kita. Style ni simple sangat. Okay, first kali macam biasa, dua-dua sama panjang. Lepas tu, pin dekat belakang. So, kita tarik ke depan. Di depan. Kita satu belah sini, satu belah sini. Dan simple, easy to exquisite.